Assalamualaikum, saya Asma dari Asma Fatbox dan hari ini saya akan tunjukkan kepada korang cara untuk tukar benang ketika mengait. Ada sesetengah pattern yang memerlukan kita untuk tukar warna benang. Sama ada untuk buat design ataupun untuk buat stripes. Jadi hari ini saya akan tunjukkan cara untuk tukar warna benang bagi single crochet, half double crochet dan double crochet. Cara untuk tukar benang single crochet ialah kita akan buat single crochet yang terakhir, iaitu masuk, sauk, keluar, kemudian tukar benang. Sauk benang yang baru, keluar. Okey. Dua-dua benang ni terpegang kat belakang macam ni. Dan kemudian sambung single crochet macam biasa. Untuk tukar benang half double crochet, caranya ialah kita buat half double crochet terakhir, sauk, masuk, sauk, keluar, kemudian tukar benang. Sauk benang lain, keluar semua. Pegang dua benang ni kat belakang dan buat half double crochet macam biasa. Okay, ini cara untuk tukar benang bagi double crochet. So, kita akan buat double crochet terakhir. Sauk, masuk, sauk, keluar, sauk, keluar dua, dan sekarang kita tukar benang. Sauk benang lain, keluar semua. Caranya, pegang dua benang belakang ni dan buat double crochet macam biasa. Itulah cara untuk tukar benang bagi 3 jenis stitch ni. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye bye.